Muhammad Shahabuddin bin Mat Ilyas. Ya, aku nikahkan kau, aku kahwinkan kau dengan puteriku Nur Saduani binti Syaul Hamid dengan mas kahwin ringgit Malaysia 1001 ringgit tunai. Aku terima nikah Nur Saduani binti Syaul Hamid dengan mas kahwin 1001 ringgit tunai. طول العمر متفاهمين، قولوا ما شاء الله يا رب.